Tak boleh. Pasal tu daripada mimpi. Dia tak boleh nak ubah hukum syarak. Hak hukum syarak, hak dalam hadis ni. Lepas semayang, astagfirullah, astagfirullah. Faham? Ha, tu hak hadis dah. Hak mu mimpi, tak boleh nak ubah dah ni. Dah nak beramal, boleh tak? Boleh. Kalau benda tu baik. Jadi amalan dalam mimpi untuk diri kita saja. Tetapi, kena benda tu molek. Jangan benda tak molek. Nak? Nabi kata, benar kamu, wahai Abdullah bin Zaid. Neh, sebut dalam hadis Nabi telah didahului oleh Abdullah oleh wahyu sebelum Abdullah mimpi lagi. Tak cuma hari ini nak khabar. Neh, maka dipanggil Nabi kata munggi rumah Bilal ibnu Rabah. Nah, Bilal ibnu Rabah sahabat Nabi, kulit hitam. Neh, apreka kunta kinte. Nanya jenis kulit hitam, bibir tebal, rambut macam ke takar wahanggu berkaitan kali nak sikat patah sikat jenis Habsi. Nak Bila ibnu Rabah yang awal-awal masuk Islam tu set darut cetong hamba orang, nak kena rotang, kena katok dengan besi, tindih dengan batu tak belakang, tak ganjok. Tu hebat Bila. Dah lah gitu jadi Bila pertama, muazzin pertama dalam Islam. Tu hebat tu. Bahkan Nabi cerita Isra Mikraj. Nak dengar orang jalan. Perih. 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 Masih naik ke langit. Nabi kata, macam kenal kalau jalan gini. Nabi dengar tu masih Nabi pergi di pintu syurga. Nabi sampai di syurga, dengar orang jalan. Nak. Jibril kata, takkan tak kenal Bila sahabat baikmu. Itu hadis sahih. Kan kita, kalau kita baik, kalau kenal baru 2-3 hari, kita tak kenal bunyi perih-perih ke mana. Nah, kalau kawan rapat dengan kita, kita tahu lah jalan bunyi ke mana kasut dia. Rapat benar. Kita duduk tidur atas kering, bunyi perih-perih-perih. Mamak-mamak. Paling mamak sungguh. Sebab kalau dia dolar lain, perih-perih-perih. Dia lari. Kenapa dia dolar lain? Nah, tu tak? Atas-atas-atas kita juga tak ada bunyi pasir. Nah, kita duduk tidur atas rumah. Kalau anak kita atau bini kita ke mak tua kita jalan. Kita dengar, kita tak apa. Kita duduk tidur tangan itu, tidurlah rumah. Bunyi kaki dia kita pak cang ni. Cang. Nak. Gitu juga ah. Kajian amah gitu. Nah, tak dengar orang ikut belakang tapi dia punya gesek kaki tu. Sereh, sereh, sereh tu kita kena. Sereh, sereh, sereh. Mamak. Nampak? Dahlah, serih-serih-serih-serih itu. Kalau serih, senyap. Serih, senyap. Dia kaki. Nak nak ngitar tu. Jangan marah, kan dia kaki. Gugah. Sahabatmu tu dalam surga tu, Bila tu. Oh, hebat. Nak boleh dengar jalan dalam surga. Nak, tak sambung dah. Kita ada kau dengar, tapak kaki kita jalan dengan surga. Tak ada pun. Nampak? Kalau dulu dia dengar ke, boleh tak tahu lah. Dosa memang boleh sabar kita. Nah? Maka Nabi kata, hey Abdullah bin Zaid, mugi jumpa Bila. Bapa pergi jumpa Bila? Muajar hak munaf dengar dalam mimpi ni, bang dengan komat, mugi ajar Bila. Nampak? Supaya dia yang bang dan komat bila masuk waktu. Nah, Bila Abdullah bin Zaid pun pergi rumah Bila, panggil gini-gini. Guna gamak benda cerita. Nabi panggil aku, suruh khabar kamu cara-cara bang dengan komat. Aku mimpi semalam. Nah, Nabi suruh. Nabi suruh. Tak cakap banyak Bila. Dia pun hafal dengan Abdullah bin Zaid segala kalimah bang dan komat. Hak dia nampak dalam mimpi tu. Nak? Maka bila Zuhur hari tu, Bila pun bang yang pertama. Nampak? Dia bang mula-mula sekali. Dan Abdullah bin Zaid ajar dah dia pun ingat masuk waktu itulah kali pertama bang dalam Islam. Nak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila bang, nak, maka Saidina Umar duduk dalam rumah,
jemba keluar pergi kat Bilal. Berlari sampai jatuh serbang. Serbang duduk atas kepala baru. Dah ikat. Dah. Kadang-kadang orang ikat serbang. Kadang.